Assalamualaikum dan salam sejahtera. Oke, pada video-video sebelum ini, part 1 dan juga part 2, saya sudah kongsikan cara-cara untuk mendaftarkan akaun di dalam portal digital Sabah ni dan juga langkah-langkah untuk membuat permohonan pendaftaran lesen berniaga ataupun trading lesen di dalam sistem ni. Jadi untuk part ketiga ni, bahagian ketiga ni saya akan kongsilah macam mana cara untuk membuat pembayaran secara dalam talian. Jadi macam biasalah untuk langkah pertama tu pergi dulu ke paparan utama portal digital Sabah ni, kemudian klik sahaja pada kotak orang awam ni. Kemudian kamu login lah kamu punya account tu. Oke, ini saya sudah login. Oke, macam biasa klik pada ini kotak e-lesson ni, klik saja. Oke, kemudian kita akan dibawa ke paparan yang macam ni lah. Oke, kalau kita lihat sebelum ini kita sudah mendaftarkan lesen berniaga tu kan. Jadi bila sudah pegawai-pegawai di unit pelesenan buat saya makan, kemudian tidak masalah. Permohonan kita itu akan masuk dalam box ni lah, box lulus belum bayar. Oke, in case kalau macam pegawai di unit pelesenan tu buat saya makan, kemudian ada query, ada kekurangan dalam orang pendaftaran dan juga dokumentasi itu, dia orang akan kembalikan kepada kita lah dan dia akan masuk, kalau tidak silap untuk di sini di bakul pertanyaan ni. Jadi kita kena jawab lah query itu saja. Jawab saja query itu, lengkapkan dokumen yang diperlukan, kemudian hantar saja balik. Lepas itu dia akan masuk lagi balik di sini di box dalam proses ni. Jadi bila sudah diluluskan ini cerita aja permohonan itu sudah diluluskan lah dan kita sudah boleh membuat pembayaran lah bila sudah dia appear di dalam sistem ni, dia masuk dalam box lulus belum bayar. Jadi sekarang kita sudah boleh buat pembayaran itu secara dalam talian. Cuma ya, untuk pembayaran secara dalam talian ni kita kena gunakan handphone lah ya, sebab kita akan gunakan aplikasi Sabah Pay yang diinstal di dalam handphone. Sebab setahu saya kalau saya tidak silap, Sabah Pay itu dia belum ada lagi sistem yang kita boleh gunakan dalam web browser. Dia hanya ada di handphone saya, di peranti telepon saja aplikasi itu, dan kita akan gunakan handphone untuk buat pembayaran itu. Oke. Seterusnya apa yang perlu kamu buat? Klik sahaja pada anak panah kecil di sini nih. Bila kamu sudah klik, kita akan masuk ke paparan macam ni lah. Jadi di sini ada maklumat permohonan lesen tuh. Jadi yang paling penting, kamu kena dapatkan nomor lesen ya. Nomor lesen ini, inilah nomor rujukan yang akan dimasukkan semasa kamu buat pembayaran menggunakan aplikasi Sabah Pay itu nanti. Oke, next apa yang kamu perlu buat? Buka handphone, kemudian pergi ke aplikasi Sabah Pay lah. Macam ni saya buka aplikasi Sabah Pay. Beginilah dia punya paparan dalam aplikasi ini. Dan contohlah kalau kamu belum ada lagi aplikasi ini, download saja. Boleh pergi ke Play Store. Boleh search di sini lah, Sabah Pay. Oke, ada di sini lah. Nanti kamu install saja. Macam saya ini saya sudah install. Jadi kalau kamu belum ada, kamu masuk saja install aplikasi Sabah Pay ini, kemudian open. Kalau sudah settle install tu, open balik lah. Oke. Kalau kamu belum daftar lagi kan, kamu buat pendaftaran lah dulu selepas sudah download nih apps nih. Ini saya tidak tunjuklah cara untuk buat pendaftaran tuh. Saya akan terus tunjuk cara untuk buat pembayaran sih, apa nih trading lesson tuh. Jadi aplikasi Sabah Pay ini pun adalah dibangunkan oleh inilah Kerajaan Negeri Sabah, dan memang menarik juga aplikasi ini sebab banyak yang kita boleh buat lah di dalam aplikasi ini. Contoh dia di sini di dalam item paymentnya ada macam-macam. Kalau mau bayar bill Estro kah, bil air kah, ataupun bil elektrik, bil karan, boleh guna ni apps ya lah untuk pembayaran bil. Kalau mau buat donation, derma apa semua pun ada di sini. Ada pilihan lah untuk kita buat derma di mana-mana. Kemudian ada macam-macam lah kelebihan, nanti kamu boleh explore sendiri lah. Oke. Nah sekarang kita pergi teruslah kepada proses pembayaran lesen berniaga atau trading lesson tu. Jadi next klik saja pada ikon public sector. Jadi di dalam ni ada macam-macam agensi kerajaan lah yang ada di dalam ni untuk kita buat payment tu. Semua PBT pun ada di sini. Oke, jadi contoh lesen kita tu kita daftarkan di daerah Lahad Datuk. Pilih saja pejabat daerah Lahad Datuk lah. Oke. Kemudian kita akan dibawa ke paparan yang macam ni lah. Oke, seterusnya klik e-lesen. So kita mau bayar trading lesen tu kan. Kemudian masukkan itu apa? Masukkan nomor lesen yang kita sudah dapat daripada portal digital Sabah yang sudah diluluskan tu lah di dalam portal tu. Ada saya bagi tahu tadi tu nomor lesen tu, masukkan di sini. Okay.
Alright, sudah masuk, klik seterusnya, next. Dia akan terus detect lah. Sini kamu nampak sudah dia punya maklumat, nomor lesen, nama company itu sudah ada terus di sini. Jadi selepas sudah nampak paparan macam ni, kliklah pada payment nih untuk buat pembayaran. Oke, seterusnya klik saja payment. Oke, kemudian kita akan dibawa paparan macam ni lah. Jadi ini saya ingin bagi makluman sedikit lah. Macam untuk aplikasi SabaPay ni, payment method yang tersedia buat masa ni kalau saya tidak silap hanya kaedah pembayaran menggunakan BOOS lah, atau aplikasi BOOS. Jadi masih belum ada lagi payment method yang lain. Contoh dia menggunakan kaedah FPX dan yang lain-lain tu. Jadi pastikan kamu juga ada account BOOS atau aplikasi BOOS tu, dan ada isi di dalam kamu punya aplikasi BOOS tu juga lah. Okay. Ya, yang penting kamu ada e-wallet BOOS, dan dalam e-wallet BOOS kamu tu ada isi lah yang cukup untuk buat pembayaran sebanyak RM25 tu. Okay. Seterusnya klik ni lah anak panah kecil ni. Okay, kemudian kamu akan dibawa ke dalam aplikasi BOOS lah. Okay. Di sini ada maklumat lah di mana kita submit pembayaran tu. Sudah begini nih, klik next sahaja. Kemudian dia akan minta verifikasi lah. Macam saya ni saya tidak set verify guna fingerprint. Oke, saya guna pin number. Oke, masukkan pin number. Kalau kamu ada kaedah verifikasi guna fingerprint tu, guna fingerprint lah. Ini saya masukkan pin number. Oke, kemudian dia akan proses payment processing. Payment successful, maksudnya sudah settle lah. Jadi kamu beli video detail juga, tengok ini kira dia macam receipt lah, receipt pembayaran. Okay. Kalau mau share boleh share lah, simpan di share di WhatsApp, kemudian boleh print juga untuk simpanan. Setelahnya ini klik OK, OK lagi. Alright, maksudnya sudah settle. Begitu saja lah kaedah pembayaran dalam talian guna aplikasi SabaPay. Jadi terpulanglah kepada masing-masing kalau mau buat pembayaran. Rasa mana yang lagi mudah, sama ada walk in di counter buat pembayaran. Kalau rasa mudah pergi counter. Kalau rasa lagi mudah guna secara dalam talian, bolehlah gunakan aplikasi SabaPay. Oke, kita sudah buat payment dalam aplikasi SabaPay tadi kan, guna handphone. Jadi sekarang ni bila kamu buka balik kamu punya account di dalam portal digital Sabah ni, kamu cek di sini lah status dia, boleh cek di sini apa sudah status pemasangan. Jadi kalau kamu lihat tadi, selepas dia buat payment guna SabaPay itu, dia akan masuk sudah, dia akan berpindah lah di sini status dia kepada sudah lulus, dan sudah dibayar. Jadi maksudnya payment itu sudah successful tadi, dan di sini pun dia punya status pun sudah berubah. Kalau kamu klik sini kan, anak panah kecil ini masuk dalam box nih. Di sini nampak lah. Lesen itu sudah lulus, sudah dibayar. Dan kalau kamu klik ini, kamu boleh dapatkan sudah salinan lesen berniaga tuh. Cuma yang ini kopi lah, dia bukan original. Original tuh kena ambil di di counter unit pelesenan. Jadi selepas ini kamu boleh pergilah ke counter unit pelesenan untuk menuntut kamu punya lesen berniaga atau trading lesen tuh. Jadi kamu dia datang ya terus, kemudian maklumkan kepada pegawai-pegawai di sana mau ambil lesen. Jadi kamu akan diberikanlah sijil asal, sijil original lesen berniaga atau trading lesen tuh. Oke. Jadi begitu saja lah untuk cara pembayaran dalam talian ini. Jadi dalam part ini sampai sini saja. Jadi semoga apa yang saya kongsikan dari part 1, 2 sampai 3 ini dapat beri manfaat lah kepada siapa-siapa lah yang tengok video ini. Jadi itu saja fungsian dari saya. Sekian dan terima kasih.